pergi ke Penang, Habak Mai. Ha, tu dia, tu dia. Kalau naik feri, kena masuk ikut jeti. Kalau ramai kawan, masuklah ikut jambatan. Cuba hidung mancung, bukan semua pelancong. Jombi anak tanjung, anak mami duk jutung. Mailah sini, Pulau Pinang menanti. Batu Pring di barat kota, naik beca pusing kota. Pakat mai sini, Pulau Pinang satu destinasi. Tengok pula Tanjung Kokong, pesta Pinang sungai Nibu.